Bismillahirrahmanirrahim. Sahabat-sahabat Khazanah Islam Masjid Wak Tanjung, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, sekali lagi kita memanjatkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala, di mana dengan limpah dan karunia-Nya, dengan nikmat yang dikaruniakan oleh Allah SWT, nikmat kesihatan dan masa lapang, alhamdulillah, sekali lagi kita dapat bersama-sama dalam program Khazanah Islam yakni kuliah kesihatan. Alhamdulillah, kali ini pada episod yang ke-44 kita ambil satu lagi topik, amanah dalam menjaga kesihatan tubuh badan dan begitu juga minda. Mari sama-sama kita membaca doa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannati wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Na'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. A'udzu bika min kulli syarrin ya aziz ya ghafar mutakabbir. Bismillahilladzi la yadurru ma'a ismihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Sahabat-sahabat Khazanah Islam, alhamdulillah sekali lagi kita bertemu pada episod yang 44. Kali ini episod 44 ini mempunyai dua bahagian. Bahagian pertama adalah amanah dalam menjaga kesihatan tubuh badan dan minda. Yang kedua adalah kesihatan sebelum kehamilan dan kesihatan ketika kehamilan. Sahabat-sahabat Khazanah Islam, ketahuilah bahawa kesihatan itu adalah amanah. Sebagaimana sabda Nabi SAW, ni'matani maghbubatani fihima kathirun minan nas, as-sihha wal faragh. Dua kenikmatan yang sering diabaikan oleh manusia, kesihatan dan masa lapang. Sahabat-sahabat Khazanah Islam, ketahuilah perjalanan hidup bagi pasangan muda yang bakal mendirikan rumah tangga ataupun ketika telah mendirikan rumah tangga ataupun kesihatan sebelum kehamilan dan kesihatan ketika seorang isteri itu hamil. Yang pertama sekali, fasah yang pertama haruslah pre-marriage preparation dan education, makna pra-perkahwinan, persiapan dan pendidikannya. Sebagaimana yang dilakukan oleh Nabi Ibrahim alaihissalam sebelum mendapat zuriat, sebelum mendapat anak-anak dan sebagainya, beliau berdoa setelah membina Kaabah bersama anaknya Ismail. Rabbana waj'alna muslimaini lakum min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah kami berdua orang yang tunduk patuh kepada Engkau, dan jadikanlah cucu kami, zuriat-zuriat kami, umat yang tunduk dan patuh kepada Engkau. Mudah-mudahan semoga kita sama-sama berusaha sebelum seseorang itu berfikir untuk mendirikan rumah tangga. Kemudian itu setelah dia mendirikan rumah tangga, berlakunya dipanggil pre-pregnancy. Maknanya persiapan sebelum kehamilan dan persiapan ketika kehamilan. Inilah di antara topik-topik kesihatan yang akan kita bincangkan pada episod yang 44 ini. Maka itu kita mulai dengan healthy diet, maknanya diet yang sihat. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-A'raf, Ya bani Adam khuzu zinatakum 'inda kulli masjidin wa kulu washrabu wa la tusrifu. Wahai anak Adam, pakailah pakaianmu yang indah setiap kali kamu memasuki masjid, dan makan dan minumlah, namun janganlah berlebih-lebihan. Janganlah kamu melampaui batas dalam apa yang diperlukan dalam makan dan minum. Sebaik-baiknya ialah sederhana. Sahabat-sahabat Khazanah Islam, ketahuilah diet Islam yang paling utama ialah konsep halal dan thayyibah.
Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Baqarah ayat 168. Ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiban ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. Wahai manusia, makanlah yang halal lagi baik dari apa yang telah terdapat di bumi, dan janganlah kamu mengikut langkah-langkah syaitan. Al-Baqarah ayat 168. Jadi itulah konsep halalan thayyibah dalam Islam. Itu bukan hanya halal sahaja, bahkan thayyibah ini mempunyai konsep yang dikatakan safety, selamat. Makanan itu bukan halal sahaja, bahkan selamat. Efikasi, kejituannya, higien, kebersihannya dan kualiti makanan itu. Di samping makanan itu tetap halal. Maka dari itu kita sangat mengetahui kerana perut adalah sarang penyakit. Banyak ahli-ahli hikmah mengatakan perut itu adalah sarang penyakit sebagaimana dalam hadis yang lemah. Al-batnu baitu kulli da', bahawa perut itu adalah kolam, vessel, tubuh yang dengannya urat darah berhubung. Jika perut sihat, pembuluh darah akan berfungsi dengan baik, dan jika perut sakit, pembuluh darah tidak akan berfungsi dengan baik. Ibnu Qayyim Al-Jauzi 2004. Jadi kita tahu bahawa perut punca segala macam penyakit. Apabila perut sihat, seluruh tubuh badan kita sihat. Begitu juga hadis riwayat oleh Imam Ahmad dalam musnadnya dari Tirmizi. Sabda Nabi SAW, tidak ada ruang yang diisi oleh anak Adam yang lebih buruk dari perutnya. Ibnu Qayyim Al-Jauzi 2014. Cukuplah bagi anak Adam beberapa suapan makanan untuk meluruskan tulang punggungnya. Jika tidak mampu, tak cukup, pastikan 1/3 dari perutnya diisi dengan makanan, 1/3 dengan minuman, dan 1/3 lagi adalah untuk bernafas agar dia dapat selesa dan dapat menjalani kehidupan ini dan beribadah kepada Allah. Menurut Haris Ibn Qaladah dalam tafsir kitab The Prophetic Medicine, dikatakan oleh Harith Ibn Qaladah, diet is the top medicine and the stomach is the home of disease. Give each person what he used to of food and medicine. Maka dikatakan oleh Haris Ibn Qaladah, seorang doktor Arab yang masyhur ketika zaman Nabi SAW, bahawa berdiet itu adalah setinggi-tinggi sebaik-baiknya obat, dan perut itu adalah rumah dari segala macam penyakit. Dan Haris bin Qaladah mengatakan lagi, diet is the head of medicine, maknanya yang paling unggul. Obat adalah berdiet. Maka itu bagi para doktor yang sedang memerhatikan diet bagi orang yang sihat adalah sama mudaratnya seperti dia memperhatikan diet bagi orang yang tidak sihat ataupun berpenyakit. Ibnu Qayyim Al-Jauzi 2009. Seterusnya kalau kita lihat, dikatakan lagi oleh Zaid dalam artikelnya, The Prophet's guidance on observing the diet as part of cure. The most effective way of illness prevention in Islam is healthy diet. Sebagaimana maksud hadis dikatakan, food is the source of illness. However, the diet program is the source of health. Jadi itulah yang mana mudah-mudahan kita dapat berusaha sebelum apa sekalipun kita mengatur cara hidup kita dalam pemakanan. Dan begitu juga begitu ketika seseorang ibu sedang hamil atau sebelum hamil, dia perlu ada diet prenatal tadi. Dia katakan eating a healthy diet during pregnancy is one of the best things you can do for yourself and your baby. Berdiet dengan makanan yang sihat ketika kehamilan itu adalah perkara yang terbaik
apa yang kamu dapat lakukan untuk diri kamu dan begitu juga untuk bakal bayi kamu tadi. After all, the food you eat is your baby's main source of nutrition. Walau bagaimanapun makanan yang kamu makan itu sebenarnya adalah sumber pertama bagi nutrisi anak kamu itu ataupun janin kamu itu. Maka itu hendaklah seseorang itu memikirkan nutrisi kehamilan ataupun tips-tips nutrisi kehamilan untuk meningkatkan pertumbuhan janinnya dan keseluruhan pembangunannya. Jadi menurut pakar-pakar nutrisi, sahabat-sahabatku khazanah Islam, pentingnya untuk diingat bahawa vitamin prenatal adalah suplemen untuk menunjang asupan nutrisi dari menu makanan sihat bagi calon ibu dan bayinya. Maka ketahuilah wahai calon-calon ibu ataupun dikatakan kesihatan prenatal ini adalah sangat penting. Namun apabila kita senantiasa akan melengkapkan diri dengan vitamin-vitamin prenatal ini, pastikanlah vitamin itu bukanlah pengganti menu makanan sihat yang tetap. Namun obat tradisional asli ataupun herba penyubur sangat-sangat digalakkan. Maknanya makanan yang asli. Bukan hanya bergantung kepada vitamin A, B, C, D. Yang ada orang ketika hamil sahaja dia akan siapkan 4-5 jenis suplemen vitamin tadi. Maka kesihatanku adalah amanahku, gaya hidup sihat ibadahku. Itulah slogan kita wahai sahabat-sahabatku khazanah Islam. Pada bahagian yang kedua ini kita akan bincangkan bagaimana kesihatan ataupun diet sama ada ketika dikatakan pre-pregnancy and prenatal health tadi. Sama juga kita lihat bagaimana pedoman Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Al-A'raf ayat 31, wa kulu washrabu wa la tusrifu. Bahawa dalam Islam ini tidak ada larangan. Allah mengatakan makanlah wahai anak Adam. Makanlah, minumlah. Namun janganlah berlebih-lebihan ataupun jangan melampaui batas apa yang diperlukan sahaja. Agar makanan minuman yang kita ambil itu adalah seimbang. Maka itulah pedoman, panduan ketika makanan itu ialah makanan yang seimbang. Maka apakah di sana ada nutrisi-nutrisi yang penting bagi seorang baby, bagi seorang ibu ataupun calon ibu ketika pra kehamilan tadi. Menurut Journal Reproduction and Infertility, dikatakan dianjurkan seorang ibu ketika prenatal itu, ketika sedang hamil, digalakkan bee pollen, sumber daripada madu lebah yang asli, mana obat tradisional ataupun herba penyubur sebelum seseorang itu subur untuk melahirkan ataupun untuk kehamilan. Bahawa kandungan ini mempunyai kandungan asam amino ataupun amino acid, vitamin B3 yang terdapat pada bee pollen ataupun lebah, B5, vitamin A, D. Maknanya apabila kita makan sahaja bee pollen, kita mempunyai 4 jenis vitamin yang diperlukan serta bioflavonoid. Tidak hanya itu sahaja. Bee pollen ini mengikut kajian saya, dia tidak hanya untuk kesihatan seorang ibu yang hamil, tetapi juga ia mencegah penuaan lebih awal dini. Bahkan ubat herba ini dipercayai dapat meningkatkan kesuburan agar seorang cepat hamil, seorang ibu itu cepat hamil, serta dia mempunyai imun sistem tubuh badan yang kuat tadi. Seterusnya sahabat-sahabatku khazanah Islam, adakah di sana suplemen-suplemen yang harus diambil ketika kehamilan ataupun pregnancy tadi, ataupun prenatal health tadi? Dikatakan fruits and vegetables are critical components of pregnancy nutrition.
since they provide various vitamins and minerals as well as fiber to aid digestion. Vitamin C and found in many fruits and vegetables helps you observe iron. Jadi seorang ibu yang hamil itu memerlukan zat besi tadi. Bagaimana? Yakni daripada dark green vegetables yang mempunyai vitamin A dan begitu juga zat besi dan asam folat ataupun folic acid. Itu yang pertama. Jadi yang dikatakan folate, also known as folic acid, folate is vitamin B, which is essential for cell division and organ formation. Jadi vitamin B ini adalah sesuatu yang sangat diperlukan dalam pembahagian sel-sel dan pembentukan organ bayi yang bakal lahir ataupun tumbuh. These nutrients helps prevent neural tube defects. Apakah yang dimaksudkan dengan neural tube defects? Dikatakan malformation of the brain and spinal cord. Maknanya pembentukan yang tidak menentu, yang tidak sempurna bagi bayi, otak bayi itu, dan begitu juga dia punya spinal cord. In your developing baby and anemia in pregnant women, maknanya khawatir nanti kalau dia tak cukup folic acid, dia akan mengalami anemia, mana kekurangan sel darah merah tadi. Dan seterusnya bagaimana untuk mendapatkan vitamin B ini adalah daripada makanan-makanan yang asli, yang natural. Antaranya dark green vegetable, sayur-sayuran yang hijauan, contohnya spinach, brokoli, asparagus, citrus fruits, juices, yeast extract, liver, dried beans, and fortified breakfast cereals. Jadi bagaimana kita usahakan mencari buah-buahan, sayur-sayuran yang asli, daripada brokoli ke asparagus ke ataupun citrus fruits ini umpamanya lemon, orange, apa-apa buah-buahan yang masam, dan begitu juga jusnya. Dan begitu juga daripada hati, limpa, dan biji-bijian yang kering, dan begitu juga daripada breakfast cereal dan yang kaya dengan folic acid. Namun demikian, apabila kita seorang ibu yang hamil mengambil sayur-sayuran, pastikan jangan sampai sayur-sayuran itu dimasak terlebih. Cukup-cukup tadi. Tak perlu masak sangat. Maknanya 60% apabila sudah masak, matikan api tadi. Tak perlu sampai sayur-sayuran itu bunyuk, terlalu masak. Jadi itulah bagaimana untuk kita dapatkan folic acid daripada buah-buahan dan sayur-sayuran. Yang kedua, prenatal health ataupun ibu yang hamil dianjurkan untuk memenuhi setidak-tidaknya 27 mg zat besi setiap hari. Saat hamil, ingat ya, ibu-ibu khazanah Islam, saat hamil zat besi sangat penting untuk pertumbuhan janin dan plasentanya, urinya. Terutama pada trimester kedua ataupun ketiga kehamilan. Ibu hamil yang kekurangan zat besi berisiko mengalami kelahiran premature, maknanya lahir sebelum cukup bulan, mungkin 7 bulan, mungkin 6 bulan, dalam melahirkan bayi dengan berat badan yang rendah, tak cukup 2 kilo ataupun 1,5 kilo dan sebagainya. Normal itu adalah 2,5 ataupun 3 kg tadi. Jadi itulah yang nak kita jaga ketika kehamilan, untuk memastikan yang mana bayi kita sihat dan pertumbuhannya adalah normal tadi. Dan inilah di antara folate vitamin B daripada jenis buah-buahan dan sayur-sayuran. Jadi ibu yang sedang hamil ataupun prenatal ini sangat-sangat digalakkan.
Yang ketiga, sahabat-sahabat khazanah Islam, yang ketiga yang diperlukan oleh seorang ibu yang sedang hamil, kalsium tadi. Mineral kalsium ini merupakan yang penting untuk pertumbuhan apa? Tulang baby, janin, giginya serta kesihatan sarafnya dan otot-otot pada bayi itu. Ibu hamil juga perlu memenuhi keperluan kalsium. Bagaimana tadi untuk apa? Pertumbuhan tulang, gigi serta kesihatan saraf dan otot-otot untuk mencegah pengereputan tulang dan melancarkan sistem peredaran darah. Itu penting supaya baby itu tulang-tulangnya kuat, tidak reput dan blood circulation-nya baik. Itulah mengapa ibu hamil disarankan untuk menggunakan paling minimal 1000 mg kalsium setiap hari. Itulah dinasihatkan oleh pakar-pakar nutritionist dan dietist tadi. Yang keempat, sahabat-sahabat khazanah Islam, yang keempat adalah zinc. Mineral zinc termasuk mineral dalam vitamin prenatal yang baik untuk kesihatan perkembangan, development of the fetus. Ibu hamil yang kekurangan zinc berisiko memiliki bayi pertumbuhannya lambat. Lambat pertumbuhannya, wa'iyazbillah, semoga. Badan lahirnya rendah ataupun lahir premature, wa'iyazbillah, maknanya dia lahir ketika belum cukup umur ataupun cukup bulan. Maka dos yang disarankan bagi ibu yang hamil dalam mengambil mineral zinc ini adalah 11 mg setiap hari. Mudah-mudahan dapat diusahakan. Yang kelima, vitamin A. Vitamin A berperanan. Apakah peranannya? Peranan pentingnya dalam tumbuh kembangnya janin, development of the fetus. Termasuk dalam perkembangan matanya, telinganya, anggota geraknya dan jantungnya. Namun kelebihan vitamin A juga tidak baik kerana dapat menyebabkan cacat lahirnya bayi. Jadi maknanya haruslah balance tadi. Kita minta nasihat pakar-pakar pemakanan ataupun nutritionist. Vitamin prenatal mengandungi vitamin A yang aman dimakan oleh ibu yang dalam dos yang sesuai dengan keperluan hariannya, tidak melebihi, yakni 770 mcg vitamin A setiap hari. Contohnya kita makan roti yang rendah lemak tepunya, yang tinggi dia punya mineral besinya, yang mengandungi vitamin B1, B2 dan B3 dan seterusnya. Bilakah sebaiknya seorang ibu hamil mengambil vitamin prenatal tadi? Idealnya vitamin dan diet prenatal harus dibudayakan sebelum seorang ibu itu hamil ataupun melakukan program kehamilan. Kerana ketika hamil, vitamin ini sangat baik untuk membantu mendukung perkembangan dan pertumbuhan tabung saraf janin pada awal-awal kehamilan itu semester yang pertama. Namun anda tetap digalakkan memakan buah-buahan dan herba-herba tradisional asli, bukan hanya banyak bergantung kepada vitamin A, B, C, D. Makanya kalau kurang saja ambil vitamin zinc ataupun iron dan sebagainya. Sebelum itu kita usahakan dengan makanan-makanan, buah-buahan, herba-herba tradisional asli. Apakah di antaranya? Sangat disarankan untuk tetap minum vitamin prenatal selama masa kehamilan. Namun anda juga digalakkan buah-buahan dan herba-herba tradisional asli. Apakah herba tradisional asli untuk ibu-ibu hamil kita? Di antaranya yang sangat digalakkan oleh pakar-pakar dietist dan begitu juga nutritionist, pakar-pakar nutrisi, madu asli yang terdapat di dalamnya bee pollen, royal jelly ataupun jus-jus buah-buahan yang dikatakan citrus tadi, dan berbagai-bagai jenis berries, termasuklah kurma ajwa,
kalau dapat kurma ajwa Madinah Alia yang kaya dengan berbagai-bagai macam mineral dan vitamin. Ataupun kalau kita lihat sejarah obat-obat tradisional Melayu asli tadi, bagaimana sejak ratusan tahun, ribuan tahun, ibu-ibu kita dahulunya bagaimana mereka pre-pregnancy, sebelum mereka hamil mereka sudah makan herba-herba, rimpah-rimpah asli seperti halia, kunyit, temulawak, begitu juga asam jawa, kencur, gula asli seperti gula merah, gula teri, dan begitu juga kayu manis. Dan seterusnya, yang keenam adalah vitamin D, yakni larut lemak. Sumber vitamin D sebenarnya sahabat-sahabat khazanah Islam boleh didapati daripada apabila kita amalkan berjalan di bawah pancaran sinaran matahari. Boleh kita lengkapkan diri untuk mendapatkan apa? Vitamin D tadi. Ataupun amalkan makan telur sekurang-kurangnya 1 hari 4 biji, susu ataupun yogurt. Dan sangat digalakkan sahabat-sahabat khazanah Islam bagi ibu yang hamil, yakni royal jelly. Mengapa? Kerana royal jelly mempunyai kandungan berupa asam amino atau amino acid, protein yang kaya, kalsium untuk pertumbuhan tulang baby ataupun apa-apa sahaja yang diperlukan dalam otaknya ataupun tubuh badannya. Zat besi, vitamin A, B, C, D juga termasuk vitamin E terdapat pada royal jelly. Dan pesanan saya, pastikan cari daripada madu asli yang disahkan USDA ataupun mesti kalau daripada piawaian Malaysia. Jadi menurut pakar-pakar nutrisi, penting untuk diingatkan bahawa vitamin prenatal adalah suplemen untuk menunjang asupan nutrisi dari menu makanan sihat bagi calon ibu dan bayinya. Namun, vitamin-vitamin ini bukanlah pengganti menu makanan sihat anda ataupun ibu yang sedang hamil. Pastikan amalkanlah obat-obat tradisional dan herba-herba penyumbur. Di antaranya dianjurkan oleh Dr. Damar Yupahita, doktor kesihatan. Dikatakan bahawa sangat digalakkan bee pollen. Obat tradisional ataupun herba penyubur kandungan ini mempunyai kandungan asam amino ataupun amino acid. Yang kedua, propolis. Yang ketiga, royal jelly, pastikan daripada madu yang asli. Kayu manis, rimpah-rimpah, halia, zamjabil, kunyit hidup, akar lengkuas dan termasuk habbatus sauda. Cuma habbatus sauda ini hanyalah digalakkan ketika kehamilan seorang ibu itu setelah 5 bulan itu lebih aman. Selain daripada suplemen ataupun makanan herba tradisional, dari sudut kerohanian juga perlu dijaga. Seorang ibu yang hamil perlu juga mengamalkan tilawatul Quran. Bukan ibu sahaja, ayah juga sama-sama bertilawah. Minum air yang cukup, sekurang-kurangnya 2 liter, 2 liter setengah. Dan ada pakar nutrisionis mengatakan 3 liter sehari. Yang ketiga, madu asli, pastikan yang organik. Kurma ajwa Madinah Aliyah, itu juga digalakkan ketika kehamilan 4 bulan ke atas. Seorang ibu yang hamil perlu kesihatan yang cukup dan begitu juga digalakkan berjalan kaki setiap hari untuk hirup udara yang segar, berjalan di bawah sinaran matahari untuk mendapatkan zat vitamin D, dan digalakkan juga kalau mampu untuk puasa sunnah, makanan yang seimbang ataupun dipanggil balanced food. Yang ke-10 adalah habbatus sauda. Dan begitu juga banyak berzikir, berdoa pagi, petang, siang dan malam. Selanjutnya juga digalakkan bagi ibu yang sebelum
kehamilan digalakkan banyak makan kurma, dan di antara kurma yang digalakkan adalah kurma ajwa. Mengapa kurma ajwa? Mengikut pakar-pakar kajian mengatakan ajwa date from Medina useful in the prevention of diseases like cancer. Ini kajian telah terbukti di dalam King Saud University, telah mendapati manfaat kurma ajwa Medina. Mempunyai evidence, bukti-bukti bahawa ajwa dates from Medina, ajwas dates from Medina contains active elements useful in the prevention of diseases like cancer. The research was carried out in Riyadh-based King Saud University to discover the health benefits of ajwa dates, which resulted in the finding that the fruit has anti-inflammatory, peradangan properties similar to commercial available drugs. Seterusnya, apakah di antara herba-herba kesuburan ataupun supplements for sexual health and fertility, untuk kesuburan, untuk mendapat zuriat? Boleh juga diamalkan bagi kaum lelaki. Dia cuba dapatkan 100 gram habbatus sauda, digiling halus, kemudian disangai di atas api dengan tanpa minyak lebih kurang 10, 12 minit, 15 minit. Setelah itu disejukkan, dicampur dengan 300 gram madu asli, pastikan madu yang organik asli. Kemudian dihancurkan 1 siung, 1 biji bawang putih jantan, kalau tak dapat bawang putih biasa, di-blend semua dengan madu tadi yang telah dicampur dengan 100 gram habbatus sauda yang digiling. Ingat ya, 1 siung tu maknanya 1 biji bawang putih. Untuk apa tuan-tuan? Kerana ia dapat meningkatkan kualiti sperma yang diperlukan oleh seorang bakal ayah tadi. Jadi cara minumnya sehari 3 kali sebelum makan, 1 kali pagi sebelum sarapan, 1 kali 1 sudu makan sebelum makan tengah hari, dan 1 lagi maknanya sebelum maghrib atau sebelum makan malam. Nah, soalan, apakah herba untuk kesuburan wanita? Sebenarnya banyak. Di antaranya apa yang dikatakan oleh Dr. Atifah Adlina ataupun Dr. Damar Pahita, bahawa di antara herba-herba penyubur yang mempunyai kandungan asam amino asid yang kaya tadi, dikatakan bee pollen, madu yang terdapat pada madu. Propolis juga terdapat pada madu asli. Pastikan madu ini bukan madu ternak, tapi madu hutan ataupun madu gunung. Terdapat kandungan di dalamnya propolis, bee pollen dan royal jelly. Kayu manis boleh direbus, minum, campur dengan halia. Dan begitu juga kunyit hidup, akarnya. Dan begitu juga habbatus sauda. Cuma habbatus sauda ini agak panas. Hanya lebih aman ibu yang hamil selepas 5 bulan, kerana itu dapat menguatkan tulang-tulangnya, organ-organnya, dan begitu juga insya-Allah rambutnya akan subur, dan begitu juga organ-organnya. Seterusnya, wanita juga digalakkan untuk kesuburan atau penyubur, lazim makan kismis kuning ataupun golden raisin. Cuba didapatkan, kalau mungkin dia kalau beli 500 gram, bagaimana dia makan tu sedikit-sedikit. Ketika sarapan antara 20 hingga 30 gram hanya dimakan, mungkin lebih kurang 10 biji hingga 15 biji ketika sarapan, dan malam sebelum tidur untuk menguatkan rahimnya dan melunakkan rahimnya. Makanan kaya antioksidan dapat mengaktifkan radikal bebas di dalam tubuh yang dapat merosakkan sperma dan sel telurnya. Jadi itu harus kita jaga, agar kita sentiasa mencari makanan yang kaya antioksidan yang boleh mengaktifkan
radikal bebas di dalam tubuh. Jadi jenis antioksidan yang dapat meningkatkan kesuburan untuk pria maupun wanita adalah asam folit ataupun folic acid tadi ataupun zinc. Jadi itulah yang mana sahabat-sahabatku khazanah Islam bolehlah dilakukan dan diusahakan, mudah-mudahan insya-Allah kita dapat usaha mencari madu asli yang organik yang terdapat padanya bee pollen ataupun herba penyubur kandungan untuk mempunyai kandungan yang sebagainya. Ala kulli hal, sebagaimana kita perlu juga mengamalkan doa. Allahumma jannibna syaitan tadi. Mohon perlindungan Allah daripada gangguan syaitan. Dan terus berdoa, Rabbana waj'alna muslimina lak wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Dan akhir sekali kita sentiasa mengamalkan solat-solat sunat dan makan ataupun minum madu susu segar dan madu asli dan terus berdoa kepada Allah, Rabbana waj'alna muslimaini lak wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak. Dan banyakkan istighfar dan bertaubat dan mengatasi stres, ketenangan jiwa dan makanan yang seimbang. Mudah-mudahan aqulu qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wal jami' muslimin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga berjumpa sekali lagi pada episod yang ke-40.